Ini baru taruh jalan kali baru kita ini tu. Baru tak kita ini tu. Masih super kita. Film novel ini mana? Aisyu mamau lagi foto yang aningnya. Ado kisah ye yang nada zalu tu min deh sih boy. Hamu hamu. Hei, kami ini hamu deh kamu. Hei, aku di nadi deh ini kami nak. Kita ngaji deh mem. Som nakan macam je. Luar aga mami cip blue ha pakai. Ado aga. Pesan tu ni. Was wana kami itu kah noning noning betul. Nih nuning buat kamenun nih tau orang nih. Sati sati buat question. Kamen teteh naga pawang anda buat kamen kah tharau nih. Wah, bagi kah problem ke buat. Baru tak salam nih. Brother, entah orang mana. Bros, bros sekung ke ada gigi hal lain masih jaya. Bukan saya itu hal lain. Jelah. Lu itu. Aduh di cak pacaran biro ini. Eh cak kau cai ni, mi klien lah di klien na yen tong ya kau di. Ya, mai klien na sah ning betul ko. Tua tua sah tahu, aku cak kum kali. Aku di dua kum je ko. Noi sah ni. Iya, sah ning sah ning betul ko. Puraga sah betul ko. Tonggal laga. Cak canda ni ngadi. Tetu mah aku lah awak duga. Mereka cacing menjang tu pula, orang nak kanda pujari ayai bayam lagi. Doni yang nam, kena bro, ahin jitu thok tu mai horai. Doni yang nam si, ayi aha malai belum urus. Bro si patung lo. Hanya itu lebih rendah paro. Lupa ni lupa. Kayak gila me. Lupa lah tu hanya itu kayak gila pa. Lebih dah hangu. Lebih dah hangu ni. Eh ini gitu ko. Cak lupa tak uma. Facebook tu aku je kucing cinti tu dro. Eh ini latu itu pun nak bro. Halak pada. Halak pada ni pun nak. Apa menak tengah tengah ni client tu, ada lagi live tabi ni bah kamera men komen teater tu, eh sama tu, ya mar mesin he, ya ham he, or ya mar tattoo sal gay. Degar ni lah, mana patang ni masa di lebar ni. Yes, itu tu ya. Tak kira macam kacang macam naga tu. Kacang di naga mal. Tidara tidai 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 tidai. Oh, patang kau ni tahu tak tiap macam ni hari kita buat ni. Ada. Kelam ni nak. Ash, ni dah electricity bill lupa lising teratai lor eh. Atau ini kerja mana ni om? Ah, boleh. Dah hancur. Mem, kami tu kita happy lor dah. Naga ini ekstrim juga kan, bukan di sandalai lagi. Kau juga ada kita pernah lah. Aduh, mukanya yang biar lah bos ibu. Aku itu ambil sum hijau lah dia, pasal dia pasal dia nak klien jadi sum hijau lah. Nuri ni juga kan hijau lah dia. Cuma lah tu kan kita ni. Klien jadi saya ni makhu tang dua kali. Eh, kami dah buat kan, kan cuma. Nampak ke sam? Postari bro, thank you brother, thank you. Asal ini kami ni, semua dah hairu hairaga, hairu ni.
ahinga tumni khangdo bro na te tu hayo client do da na ram ta hang mai na de na de na de ai te tu ye ni di na su khang bata ban na hai bro da ja min chhogam yes brother Loi pau yang kita ini kain no si berarti ni high oil ya. Oh shit, ini yang pare. Yang pare, yang pare. Macam mana je? Macam mana je? Tomboy na. Tetu hak terasu yang bagi nungai versi ni tetu hak iban noi na di tangan kau. Ay ay ay. That's the really Tinuai ini memang kami kerja orang juga, bintang cuma jauh pun dia juga. Orang tu orang nuning nuning ba, noin nuai ba, kami entah siapa. Okay, mitchit, tahu orang aku jual lu sendiri. Brother, tetu artis ama, orang tetu mata hak terus si kaino bro. Oh ayah, di situ bermadu lagi ba, bermadu jitu hilang khatre ya na, habtul na lagi ba, hilang ba, kan tu salah lah kalau tu ba. Yang guan tu lagi, asho kau ASO asho, ngapsi aja lah ni, international awardee, mengguan tu kah lagi ngai lah bes. Ti, loidore mami apa ke kau mem? Dah ini siapa dia? Ha, mami hapam dah kita itu ini ko. Client ni juga kan loh itu ini orang kangen tu. Mem, kau itu ke? Mem, kami macam tu. Kadang macam tu, tada biro. Tunggu nak tahu lah, hek ulre, yang dah bersu. Noiti. Ngam dah, wah dah beritahu ni. Lo sale. Dua section pun ajaom. Dua jodin. Bro, je kutnya amnal deh. Aro kita lah. Sale. Bring asal ni. Asal. Ha. Asal. Final cleaning ni. Mai deh, pukul macam mana dah? Karena nak bagi ya pengajar dia. Siapa di kapal mana yang? Bapa, good night, ngam. Ngam, good night ko. Aiyi, tetu ye kon do kau ni, kau lagi. Bishale itu, aduh matak tani. Kawa lagi bishale, muncang je lu ni. Aje musai, semua. Aduh semua ini. Kau ikabam je, nakkan lagi game kat sana, bawa lebi do. Aduh dah ini, cara kat tuju. Eriko meh, bishan gula. Kau ni. Finish. Thank you, miss.